Hai dan assalamualaikum. Welcome back to this channel. Hi guys. Okay, apa ni seperti tajuk yang korang tengok hari ni? Alhamdulillah saya dapat kek tapak kuda guys. Kek tapak kuda. Oh, bukan tapak kaki guys. Ha, tapak kaki lain guys. Ha, ini kek tapak kuda guys. Okay, kek tapak kuda ni by Azra guys. Azra ataupun kalau famous, nama dia famous dia panggil Auni. Ha, kek tapak kuda Auni guys. Ha, saya nak beli kek tapak kuda ustaz tu guys, tapi susah guys. Tekan-tekan memang susah nak dapat guys. Ha, bukan susah nak dapat, dia kena berebut. Ha, so bila berebut tu, bila tekan-tekan dia tak dapat sebab orang dah lain dah berebut lagi laju kan. Dia pakai kuasa kuda. Dia pakai internet apa saya tak tahu guys. Ha, so macam kalau nak beli kek tapak kuda ustaz tu, korang punya internet kena kuat guys. Ha, yang ni pun sama tak? Ini kena ikut dia punya hari dan juga ikut dia punya masa dia. Dan kena berebut juga guys. Susah guys nak dapat. Tak tahulah rasa dia macam mana, kita tak tahu lagi. Tapi banyak orang review dah. Mari kita cuba guys makan kek tapak kuda. InsyaAllah. Tak boleh kalah masa dan membazir masa. Mari kita makan. Baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okay, kita minum air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Macam biasa guys. Alhamdulillah. Okay, kek tapak kuda ni by Auni ataupun Azra. Perisa Biscoff Crunchy Tela. Rasanya ni guys, dia tulis, dia tanda kat sini Biscoff Crunchy Tela. Ha, harga dia saya tak tahu. Ni beli online, so ni kotak dia harga lain. Tambah dengan masa, mari kita buka guys. Tak sabar macam mana buka. Bismillah. Okey, dia ada tulisan kat sini guys. Sekejap kita baca dulu. Terima kasih atas sokongannya terlalu luar biasa. Kami dari Azra HQ mendoakan semoga anda sentiasa sihat, ceria, bahagia serta gembira dan semoga dilimpahkan rezeki yang luas. Amin. Ada tulis kan? Saya tak tipu kan guys. Bukan saya baca skrip kan. Nah, ni dia punya social media guys. Boleh follow. Ni TikTok dia power at owner Dapur Azra TikTok ataupun at Dapur Azra ataupun Instagram Dapur Azra guys. Mari kita tengok apa lagi dalam. Okey, dia tu kandungan tepung, butter, gula, overlap, telur. Simpan dalam peti sejuk untuk ketahanan lebih lama. 1 ke 2 bulan. Okey guys, semua kita buka. Kita lengan-lengan makan masa lagi. Okey, ini dia dalam guys. Kotak dia cantik. Nampak? Dia ada kek dia dalam. Kek tapak kuda guys. Macam nak keluarkan. Bismillah. Paket dia, Masya Allah. Paket dia mahal guys. Okey, ni dia kotak dia. Kita tutup kotak dulu guys. Ha, kek tapak kuda-kuda. Okey, kek ni dia sebab panggil nama dia kek tapak kuda sebab bila kita potong dia guys nampak macam tapak kuda guys. Ha, mari kita bismillah. Saya ada sediakan pisau. Ingat, saya ingat dia kena pakai pisau je, rupanya kena gunting tu. Tapi tak apa, kita pakai pisau je guys. Bismillah. Packaging dia nampak, packaging dia ada dua. Satu plastik yang luar ni, dalam dia ada plastik yang berminyak-minyak tu guys. Oh, bismillah. Okey guys. Ini dia guys. Nampak dekat dalam ni pun dia ada tulis perisa dia. Biscoff Crunchy Tela. So insyaAllah lah ada rasa crunchy-crunchy. Okey, yang ni kita tak perlu potong. Bukan untuk potong. Kita tak perlu. Ni kita just buka je guys. Bismillah. Bismillah. Mari kita cuba guys. Okey, kita potong 2-3 je. Yang banyak-banyak. Oh, potong pun ada bunyi crunchy-crunchy. Krap-krap. Bismillah. Okey, melingkar tambah melingkar masa, mari kita cuba guys. Bismillah. Okey, nampak tak? Bentuk ni macam tapak kuda guys. Tapak kaki kuda tu kan dia macam U. Inilah dia guys. Sebab tu panggil nama tapak kuda. Bismillah. Kita tu nama dia pun pelik dah, kita makan. Saya tak tahu macam mana rasa dia. Bismillah. Lembut.
crunchy nestem. Ni bukan macam crunchy ayam goreng. Crunchy nestem ni sedap. Bismillah. Kek dia lembut. Kek dia macam kek. Oh, jatuh. Ada rasa biskof, ada nutella pun ada. Bismillah. Siap pusing eh. Supaya korang nampak dia punya inti guys. Nampak? Banyak guys. Melimpah. Tengok dia bertepi. Oh. Sorry guys, plastik. Inti dia melimpah guys. Tak pusing ke? Nampak tak elok? Ha. Sedap. Bismillah. Cuma kek dia rasa macam, sorry guys, alsa. Ada matikan. Kek dia lembut macam, macam apa nak cakap. Bismillah. Melimpah. Nak beli susah kan? Yang beratur, berebut online. Tapi berbaloi lah, sedap. Cuma dia punya kek dia macam kek roll, tahu kek roll? Macam kalau pernah beli lembut, sedap. Tapi macam kek dia macam biasa lah. Macam kek biasa yang macam apa kuih dia, saya tak tahu. Roll lah, roll. Macam budak-budak beli paket roll-roll tu. Ha, dia macam tu. Kalau makan melekat ke mulut lah. Sedap guys. Okay guys. Saya rasa dah tak boleh teruskan. Sebab dia muak sikit. Kek biasalah kek kan. Kek kalau banyak dia muak. So bagi korang yang belum cuba lagi kek tapak kuda by Auni ni ataupun Azra, Azra, korang boleh cuba. Okay, okay guys, video sampai di sini saja insyaAllah. Korang yang belum dapat kan, merasa lagi kek tapak kuda daripada Auni ataupun Ustaz tu guys, korang boleh cuba. Okay, saya dah cuba nak beli daripada Ustaz tu guys, tapi Ustaz tu kan susah guys. Bukan susah, berebut dia laju guys. Diorang pakai internet kelajuan cahaya. Baru boleh beli guys. Ha, sebab saya dah pernah tekan dia nak bayar tu, dia tiba-tiba dah penuh dah, orang lain dah bayar dah guys. So apa yang saya mampu beli, saya beli Auni ni. Auni ni dia macam boleh juga berebut juga, tapi dia alhamdulillah dia boleh ada, boleh peluang, ada peluang ni guys. Ha, tapi insyaAllah saya akan cuba juga kek tapak kuda Ustaz tu insyaAllah. Okay guys, korang stay tune insyaAllah. Bagi korang yang baru, boleh tekan butang subscribe. Yang lama boleh tekan like, comment dan share insyaAllah. Jangan skip video, jangan skip iklan. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum dan bye bye.